ciri alat istinaf. Yang pertama ialah benda-benda kesat, contohnya seperti batu dan kertas. Dan yang keduanya ialah bukan benda yang dimuliakan, contohnya makanan. Makanan itu untuk dimakan, bukannya untuk digunakan menghilangkan najis. Dan yang ketiganya ialah bersih dan suci, bersih dari kesan-kesan kotor dan suci daripada najis mutawassithah, najis mukhaffafah dan juga najis mukhallazah. Dan yang keempatnya ialah boleh digunakan untuk menghilangkan najis. Jangan guna plastik, plastik tu licin. Dan jangan menggunakan kaca, kaca licin juga dan kaca juga tajam, boleh membahayakan kita punya kulit. Jangan gunakan benda-benda yang tajam untuk menghilangkan najis.